Okey kawan-kawan, ini adalah pokok pudina yang saya tanam di dalam pasu dan ianya sangat subur. Memenangkan ianya sangat subur dan jadi daunnya sangat merimbun. Saya dapati masalah yang terjadi pada pokok pudina ni adalah pokoknya akan mula tua dan berlaku dan mati kering di bahagian bawah ni. Tidak produktif lagi lah kawan-kawan. Dan selain itu, apabila terlampau merimbun, akan terjadi masalah bawah daun dihinggapi penyakit keputihan lah, seperti ini, putih-putih seperti ini. Untuk kita mengekang masalah ni, kita kena membuat pruning lah. Saya dah potong daun ni dan dapat sedulang ni. Alhamdulillah memang banyak juga. Saya akan cuba tanam balik je lah. Ini adalah contoh kepada masalah yang saya hadapi, di mana contoh seperti ini kawan-kawan, dahan-dahan mati seperti ini, dahan-dahan kering, daun kering mula memenuhi kawasan bawah ni seperti ini. Jadi untuk kita memastikan pokok ini akan sentiasa segar dan subur, kita kena buat pembersihan lah bahagian bawah ni dan buang mana-mana yang sudah mati kita buang, ataupun yang kering kita buang. Kena hati-hati kawan-kawan, sebab contohnya seperti ini. Ini bahagian dahan ni dia seperti mati, tapi di ujungnya ada daun. Bermakna potensi benda ni untuk membiak masih ada. Yang kita buang ya kawan-kawan, jangan tersalah. Seperti ini yang nampak begini, kita boleh buang. Ini sebahagian ranting-ranting yang kering, kita boleh buang supaya tak memenuhi pasu kawan-kawan. Saya tinggalkan sebahagian daun-daun di atas ni supaya pembesarannya lagi cepat berbanding kita potong semua daun. Kita boleh bongkar semula pasu ni dan tanam semula. Kita boleh bahagikan kepada beberapa bahagian, contohnya 3 bahagian, 1, 2, 3. Dan kita tanam ke 3 pasu yang baru. Tetapi saya ni jenis yang agak malas. Saya biarkan begini sajalah kawan-kawan. Kalau kita tak pindahkan ke pasu lain, kita boleh buat pembajaan semula lah. Sama ada kita nak guna kompos ataupun kita siram menggunakan air kulit daun bawang merah. Seperti ini saja. Jumpa lagi kita video sambungan selepas 2 minggu. Lepas 2 minggu kita tuai ataupun kita pruning daun pudina. Nampak tak daun kecil-kecil ni? Ini adalah daun-daun baru yang tumbuh selepas kita buat pruning. Sangat cantik kawan-kawan. Daun pudina ni saya simpan di tempat bermatahari penuh ataupun bercahaya penuh, dan cuma jaga siraman pagi dan petang supaya media tanam di dalam ni tak kering. Selepas ni, tingkat yang akan datang, kita akan buang daun-daun panjang ni lah. Kita akan target daun akan tumbuh di sini. Okey kawan-kawan, itu saja perkongsian untuk penjagaan pudina selepas dituai ataupun dipetik. Semoga kawan-kawan boleh cuba sendiri dan kita jumpa lagi nanti. Jangan lupa untuk like, komen, share dan subscribe. Assalamualaikum dan terima kasih.